kita tengok macam mana daripada simple squamous, simple cuboidal, simple columnar, stratified squamous itu akan ada. Yang kita fokus adalah 4 ni sahaja. Ini hanya ada dalam syllabus. Yang ni tak ada dalam syllabus. Awak nak baca boleh tapi takut confuse lah. Cuma awak fokus pada 4 ini sahaja. Ini yang akan ditanya dalam exam. First, kita start dengan simple squamous. Kalau dah nama kata simple, dia agak-agak berapa layer? Dia hanya ada satu layer, dan kalau kata squamous maksudnya bentuknya macam mana? Squashed. Ia dipenyek. Dia bentuknya flat like this lah. Bentuknya flat. Dia satu layer dan dia adalah flat. Inilah rupa dia yang telah ni lah. Saya ambil. Ini adalah simple squamous. Dia sebelah-sebelah ni dia attach to one another. Cuma dia akan attach dekat this what we call basement membrane. Basement membrane ini ibaratnya dia lah yang akan memegang a cell ataupun a tissue together. Contohnya adalah macam awak nak bina rumah. Macam mana awak nak bina rumah? Macam mana awak nak letak simen, letak bata itu supaya tersusun? Awak letak simen. First awak bancuh simen dulu. Simen itu barulah awak letak batu-bata dekat atas ini kan. Barulah dia melekat. Okey, simen itu adalah basal lamina, di mana cells ataupun tissues are attached to lah. Kemudian ini adalah dia punya explanation. Okey, function dia disebabkan dia nipis. Anak-anak disebabkan dia nipis maksudnya bolehlah gas ke apa untuk pass through. Okey, memang dia sangat sesuai untuk diffusion. That's why this simple squamous dia adalah memang it is the lining of alveoli in the lungs. Kalau kita tengok dalam paru-paru ni ada gugusan anggur ini, by right awak tahulah perkara ini. Okey, sel yang alveolus ini ia adalah terdiri daripada simple squamous. Memang dia simple squamous, dia memang flat dan dia satu layer saja. Bila satu layer, maksudnya sekarang oksigen masuk bolehlah menembusi the alveolus pergi ke dalam salur darah. Okay, oksigen boleh diffuse directly. Carbon dioxide juga boleh dikeluarkan daripada salur darah masuk ke this rongga and terus dibawa keluar ke udara lah. Sebab dia memang sangat sesuai untuk diffusion. Selain daripada itu, dia juga adalah the lining of the blood vessel. Okay, the endothelial juga adalah simple squamous. Glomerulus and Bowman's capsule ini adalah the one that's present in kidney. Okay, yang ni kita akan tengok into more detail dalam chapter 8 semester 2. Okay, memang menarik. But you have to know dia adalah simple squamous epithelium. Itu adalah simple squamous. Kalau simple cuboidal pula macam mana rupanya? Macam ni. Dia adalah satu layer tetapi dia berbentuk cube. Bila dia berbentuk cube, dia sesuai untuk membentuk tube. Okay, sebab dia bentuk cube, bila dia susun-susun, dia sesuai, dia akan membentuk macam batang paip tu. Tube. Okay, tube itu sesuai lah untuk dia. Okay, memang sesuai dia untuk membentuk tube. Dan that's why lah it very important for secretion and absorption. Contohnya di dalam kidney. Okay, kidney tubules tu nanti kita akan belajar ada proximal convoluted tubule, distal convoluted tubule, loop of Henle dan sebagainya yang kita akan go more into more detail. Dialah memang tempatnya di mana air akan reabsorb, dia akan dibawa masuk balik ke dalam badan dan juga air akan di-release. So dia akan bila kata absorption lah, bila kata release dia secretion. Jadi dia banyak dekat kidney tubules. Dan juga dia adalah the lining of the glands. Contohnya dalam awak punya mulut tu, telangial ileum itu ia diperbuat daripada the simple cuboidal epithelium. Kenapa dia berbentuk tube? Sebab sinilah tempat keluarnya ileum lah. Ileum akan keluar daripada sini pergi ke dalam awak punya mulut. Okay? Dia melalui tube. Okay? Yang ketiga, kita ada simple columnar epithelium. Bila kata simple columnar epithelium, maksudnya dia satu layer dan dia berbentuk column. Dia berbentuk rectangle. Yes, tu lah aku nak mikir. Dia macam peti ais. Itulah dia. Dia macam bentuk peti ais ni. Panjang kan peti ais. Dan dia punya nukleus berada located near to the base. Untuk dua-dua sel yang telah saya explain tadi, untuk simple squamous, dia punya nukleus berada di tengah. Dia sama juga macam this simple cuboidal, dia punya nukleus berada di tengah of the cells. Tetapi untuk simple columnar, dia punya nukleus located near to the base, near to the basement membrane. Dan dia memang berbentuk columnar which is elongated, and sometimes dia ada goblet cells. Contohnya this one lah. Okay, awak tengok ni memang bentuk dia macam
peta ais tu kan memang bentuk kolumna, tetapi ada satu modified cells ni dan dia juga adalah simple columnar epithelium. Dia ada this goblet cells. Okay, dia release ini mucus. Hingos ni dia hasilkan hingos dan atas ni memang akan penuh dengan the layer of hingos. Maksudnya bila awak demam, goblet cells ni dia akan release more mucus than usual. That's why awak selsema. Sebab goblet cells ni dia lah puncanya awak ada sinus dan sebagainya. Dia terlebih pula buat kerja. Okay? Dan functionnya secretion of mucus by the goblet cells. Dan dia juga adalah secretion of digestive enzymes. Dia memang important for secretion. Okay? Dan ia juga penting untuk absorption of nutrients in intestine. Okay? Nanti kita akan tengok dia ada dua jenis. Okay? First, kenapa dia penting untuk digestive enzymes? Contohnya adalah dekat dalam ileum, dekat part of the small intestine, memang ada banyak enzymes dan dia lah release. Dia lah yang release lah. Okay. But yang most paling senang nak ingat adalah the secretion of mucus by goblet cell. Ini ada dekat kita punya respiratory tract. Dia berada dekat kita punya sistem pernafasan. Dekat awak punya trachea, dekat awak punya hidung. Dalam hidung tu semua ada goblet cells. Okay. Tetapi untuk simple columnar epithelium, dia ada dua jenis. Sama ada dia ada cilia ataupun dia tidak ada cilia. Okay, dia ada cilia ataupun tak ada cilia. Cilia ni apa se? Dia adalah penyapu. Okey, kalau you tengok penyapu, kalau kita lukis penyapu, dia ada ni bulu-bulu ni kan. Inilah dia si cilia. Okey, cuma cilia ini berada di atas of this columnar, itulah the columnar epithelium itu. Alright, kalau sel itu ada simple columnar epithelium, means we call it, kalau dia ada cilia, kita panggil dia ciliated. Ciliated ni means dia ada. ED tu means dia ada. Okay, ciliated means dia ada cilia. So, nama penuhnya ciliated simple columnar epithelium. Okay, tu yang pertama, yang this one. Ada pula satu simple columnar epithelium ni, dia tidak ada cilia. Tetapi dia pelik, dia ada unjuran of the cells yang dipanggil microvilli. Okay, macam mana nak bezakannya? Kalau cilia, dia macam ni, dia like, ini adalah columnar epithelium, tetapi dia ada di jari-jari ni, dia ada penyapu-penyapu ni, bulu-bulu ni, itu adalah ciliated columnar epithelium. Nukleus berada dekat bawah. Cuma kalau non-ciliated pula, dia sama, dia memang tetap bentuk dia macam ni, macam peta ais. Cuma instead of dia ada rambut-rambut, dia ada jejari you all. Sebiji macam awak punya tapak kaki, macam kaki. Okay, dia ada jejari. Jejari itulah yang dipanggil microvilli. Adakah this one, adakah ini cilia? Bukan. Ini adalah microvilli. We call it microvilli lah. Microvilli. Dan dia bukan cilia. Jadi disebabkan dia tidak ada cilia, this one adalah non-ciliated. Okay. Cuma yang this one ada tak cilia? Ada. So dia adalah ciliated. Okay. Dekat mana location mereka ini? Mari kita tengok. Okay, bila kata simple columnar epithelium, dia ada tisu. Dia ada penyapu. Penyapu apa functionnya? Dia sapu. Sapu habuk. Okay, dia sapu habuk. Sama juga macam ciliated columnar epithelium ni, function dia untuk menyapu. Tetapi dia menyapu apa? Now kita tengok dekat sel sebelah simple columnar ni. Rupa dia macam apa? Macam sel yang tadilah saya dah tengok, saya ada tunjuk tadi. Rupa dia macam goblet cells lah. Okay, basically next to the simple columnar epithelium, memang akan ada this goblet cell. Goblet cell ni dia akan release hingos. Akan release mucus kat sini. Maksudnya sekarang atas epithelium ini penuh dengan hingos. Dan macam mana? Apakah function cilia ni? Dia akan beat, dia akan berpukul-pukul. Dia akan macam, like kalau pergi mall tu macam ada yang orang yang tangan macam tuhuyah hayang tu kan, yang angin tu, dia tengok angin tu tangan dia macam, dia function dia akan sapu, dia akan sapu the mucus towards the stomach. Dia akan bawa daripada rongga hidung masuk ke perut. That's why kadang-kadang awak rasa hingus awak dia macam masuk dalam tekak. Okey, daripada hidung dia masuk dalam tekak. Kenapa boleh sampai situ kan? Lepas tu awak pun telan. Okey, masuk dalam perut. Macam mana hingus tu boleh turun dari tekak ke daripada hidung ke tekak? Adanya cilia. Cilia ni dia akan pukul hingus tu pergi ke belakang towards the stomach lah. Apakah kepentingannya nanti saya explain.
Okay, ini adalah explanation. Ciliated simple columnar epithelium, dia of course single layer bla bla bla. Cuma dia ada cilia, it has ciliars and usually memang dia akan associated with goblet cells, the one yang secrete mucus. Okay, dan saya dah cakap bila ada cilia, ada mucus, dia berada dekat respiratory tract. Dia ada dekat upper respiratory tract dan juga dia ada dekat atas sikit dekat bronchal tu dia ada. Okay, dan in term of reproduction, dia ada dekat the lining of oviduct. Basically nanti bila kita belajar chapter 9, awak akan nampak persenyawan itu berlaku dekat fallopian tube. Fallopian tube ini, okay, let's say like this. Kita nak bikin ya. Fallopian tube ini dia ada kiri dan kanan, okay. Bila ada persenyawaan dia akan berlaku dekat sini, okay. Sinilah akan ada cilia tu, dia akan sapu ada the zygote tu, dia akan terus melekat dekat rahim. Rahim dekat sini. Rahim dekat sini. Persenyawaan dekat sini. Jadi macam mana dari sini, daripada fallopian tube nak pergi ke endometrium, dia kena disapu oleh the cilia simple columnar epithelium ini. Okay, yang ni kita akan into more detail dalam chapter 9. Cuma itu yang ada cilia. Yang tidak ada cilia pula dia ada microvilli. Bila kata microvilli, dia memang penting untuk absorption. Ini berada di dalam gastrointestinal tract dan juga intestine. Dia berada di dalam intestine, dalam kita punya intestine apa? Usus. Okey, nanti saya tunjuk gambar. Okey, ni saya nak tunjuk video macam mana cilia itu boleh menggerakkan mucus. Awak tengok kat sini Slowly, kalau awak perasan, Allahuakbar. Kalau awak tengok di sini, kalau awak tengok anak-anakku, nampak tak ni yang macam berpusing-pusing ni? Itu adalah cilia penyapu. Bila dia like this, when it beats like this, bila BEAT, bila dia berpukul macam ni, awak boleh nampak tak yang tengah ni? Semua berpusing. Itulah dia, ini adalah mucus. You tengok ni, punya banyak cilia ni dekat tepi ni. Bila dia berpukul-pukul like this, mucus ini bergerak. Inilah yang berada dekat awak punya hidung, dekat rongga hidung awak tu. This cilia ni dia akan berpukul like this menyebabkan hingus ni terus bergerak daripada awak punya, daripada nasal cavity masuk ke dalam tekak, masuk ke dalam perut. Okey, inilah dia. Pentingnya kenapa? Because bila masuk dalam perut, dekat, you tahulah memang dekat mucus ni memang awak hidu banyak, awak hidu virus lah, bakteria semua berada dekat mucus ni. Bila mucus ni dibawa masuk ke dalam perut, bila ada jumpa asid, dia akan kill all the pathogens yang masuk dekat dalam hingus awak. Itulah indahnya ciptaan Tuhan Okay, that's why dia banyak dekat upper respiratory tract. Okay, this one lah. Kat sini dia berlakunya akan hingus tu mengalir daripada sini masuk ke dalam tekak, masuk ke dalam awak punya perut. Alright. Kemudian kalau yang tak ada kalau dia tak ada cilia, dia ada microvilli. Microvilli ini dia macam tuala, sebiji macam tuala. Ini usus kita ni kalau awak ambil, awak belah, dia macam tuala. This cell bila kita fokus dekat satu epithelium ni, dekat sini, awak boleh nampak, okay, like this awak fokus satu-satu. Sel ini memang akan ada unjuran. Unjuran inilah tempat di mana dia akan increase surface area for reabsorption. Kalau awak ambil this part, awak tegangkan, awak tarik panjang, dia lagi panjang. Surface area dia sangat besar. Okay, that's why pentingnya untuk dia berada di intestine, sebab dalam kita punya usus tempat di mana dia akan absorb all the nutrient. Okay, kalau dia ada cilia, means dia dekat respiratory tract. Kalau dia tidak ada cilia, dia adalah dekat dalam digestion, which is gastrointestinal tract. Okay, dekat usus especially. Okay, class?